penyerahan, simbolik penyerahan yang kepada YGP sebenarnya sebelah tadi. Okey, sekarang kita akan mula voting kelas. Okey, voting dia ada 4 unit, jadi kita minta dua lelaki, lelaki pejabat. Satu unit akan fokus kepada bilik-bilik. Bilik 1, bilik 2, bilik 1 pemeriksaan, bilik 2 cash, dan bilik 2 disiplin kesihatan. Ada 6 bilik. Jadi satu unit akan bersama. Nanti cikgu jalan akan rakikan pilihan dia. Okey, kemudian unit yang kedua akan fokus kelas-kelas. Kelas-kelas blok B, B dan A. Dan satu unit lagi akan fokus ke kelas-kelas unit blok C. Manakala satu unit lagi akan fokus kepada retail dan juga makmal dan juga bilik jelikan. Jadi voting ini selesai sebelum jam 10. Sebab 10 kalau boleh selesai 9.30. Satu unit selesai kelas. Biasanya dalam jangan lebih 5 minit. Ya, jangan lebih 5 minit. Ya. Jadi dalam berapa kelas ini nanti selesai. Ya.
Ini bawa.